Tago. Terima kasih Tuan Pertua. Soalan saya soalan kedua. Saya jemput Yang Berhormat Timbalan, Menteri Kewangan untuk menjawab. Terima kasih Yang Berhormat uh, Yang Pertua dan Yang Berhormat Pagu. Nisbah bayaran hikmat hutang ataupun DSC pada hasil telah meningkat pada akhir 2025 iaitu pada sekitar 16% berbanding 12.5% pada tahun 2019 disebabkan oleh peningkatan hutang yang mendadak yang dibuat sepanjang tahun 2020 sehingga 2022 bagi membiayai pakej ransak Ransangan dan pelan pemulihan ekonomi disebabkan pandemik COVID-19. Hutang kerajaan persekutuan dalam tempoh tersebut telah meningkat sebanyak 286.6 bilion ringgit iaitu peningkatan lebih dari 36% berbanding 793 bilion pada tahun 2019 atau peningkatan nisbah hutang kepada KDNK dari 52.4% pada 2019 kepada 60.2% pada 2022. Oleh yang demikian, sebagai kerajaan yang berhemah, beberapa reformasi fiskal perlu dibuat pada masa ini bagi memastikan defisit fiskal dan jumlah pinjaman tahunan dapat dikurangkan. Ini secara langsung akan dapat mengurangkan jumlah bayaran hikmat hutang dari semasa ke semasa. Usaha reformasi dan konsolidasi fiskal serta pengurusan hutang yang berhima ini adalah berlandaskan Akta Kewangan Awam dan Tanggungjawab Fiskal Akta 850 atau FRA di mana kerajaan telah berjaya mengurangkan pinjaman baru daripada 10, 100 bilion ringgit pada tahun 2021 dan 2022 kepada 92 bilion ringgit pada tahun 2023 seterusnya 77 bilion ringgit pada tahun 2024 dan diunjur sekitar 75 bilion ringgit pada tahun 2025 serta akan diusahakan untuk terus diturunkan pada tahun 2026. Usaha ini telah membuahkan hasil dengan pertumbuhan DSC dapat dikurangkan daripada 12.3% pada tahun 2023 kepada 9% pada tahun 2024 dan 6.4% pada tahun 2025. Beberapa strategi fiskal yang berterusan antaranya ialah meneruskan langkah konsolidasi fiskal secara beransur-ansur. Kedua, memperluas asas hasil dan memastikan kutipan hasil yang mampan. Ketiga mengoptimumkan perbelanjaan awam. Keempat, pinjaman kerajaan hanya untuk membiayai projek dan program di bawah DE yang mampan. Kelima, menetapkan had pendedahan jaminan kewangan kepada 25% daripada KDNK melalui Akta 850. Keenam, mengutamakan projek berorientasi user pay melalui pelan induk kerjasama awam swasta 2030 dan ketujuh menyemak semula kaedah pelaksanaan projek secara off budget di samping itu pengurusan fiskal bertanggungjawab yang disokong dengan pengurusan ekonomi yang pragmatik akan dapat memacu perkembangan ekonomi pelaburan swasta dan menggalakkan pertumbuhan ekonomi yang mampan terima kasih pago Terima kasih di atas jawapan yang umat di malam menteri. Soalan tambahan saya lah, apakah strategi holistik kerajaan untuk menyembangkan antara disiplin fiskal, pelindungan kebajikan rakyat dan juga kestabilan pasaran kewangan memandangkan bayaran khidmat hutang kini menjerap hampir 1.6 daripada hasil kerajaan dan keduanya apakah jaminan bahawa angka 16.3% dalam untuk khidmat hutang negara ini tidak akan meningkat dalam tempoh dua tahun yang akan datang ini. Terima kasih Tan Sri Yang Berhormat. Yang Berhormat Tan Sri, memang seperti apa yang saya, saya telah jelaskan tadi, Halatuju kerajaan dan apa yang telah dihasilkan oleh kerajaan dalam ketiga tiga tahun kerajaan madani telah menunjuk bahawa pinjaman baru telah kurang dan pengurangan ini kerana pengurusan yang lebih berhemah berasaskan program-program seperti penyasaran subsidi yang mengurangkan perbelanjaan sebanyak 15.5 bilion ringgit. Dan juga penguatkuasaan kastam dan penguatkuasaan yang lain-lain telah mengurangkan ketirisan. Dan juga e-invoice dan langkah-langkah lain telah memastikan shadow economy dikurangkan. So itu telah hasil kerja-kerja ini telah atau hasil-hasil ini program ini telah meningkatkan hasil kerajaan. Dan juga pada masa yang sama, pertumbuhan ekonomi masih pesat. Pelaburan baru meningkat dan kita memastikan pelaburan dan pertumbuhan ekonomi lebih mampan dan lebih lestari. Terima kasih. Seri Aman. Terima kasih Puan Menteri. Saya amat tertarik dengan soalan asal yang telah dibukakan Pagoh tadi juga dengan jawapan Menteri iaitu berkenaan dengan strategi Kerjaan uh, menangani Bayaran hikmat hutang negara Cuma saya ingin bertanya uh, sedikit Apakah selain dari Yang telah dinyatakan oleh Menteri tadi, apakah langkah Kerjaan, langkah kehadapan Kerjaan uh, uh, Adakah kerjaan bercadang Memanjangkan tempoh matang Hutang, debt uh, maturity Period atau menstruktur Semula kaedah atau kadar faedah bagi mengurangkan tekanan fizikal. Terima kasih. Memang kerajaan senantiasa akan roll over uh, hutang dan kerana uh, keadaan fiskal yang kita, kita yang memuaskan dan juga uh, mem, uh, apa ni uh, pe, pe, ada ke, ke, ma, pasaran berkeyakinan terhadap uh, pembayaran kita maka kita dapat roll over uh, setiap masa. Tapi yang penting ialah halatuju kita ialah kita Memerlukan pengurusan yang lebih berhemah, pengurusan yang dapat mengurangkan ketirisan dan pembaziran, dan pada masa yang sama kita ingin ada ekonomi yang lebih mampan dan rancak supaya kita berkembang ekonomi kita, menambah uh, apa ni perkembangan kita dan dan dapat hasil daripada perkembangan uh, ekonomi. Terima kasih. Saya jemput Tato Muhammad Batiyah bin Wan